perjuangan yang belum selesai. Sesungguhnya tidak ada yang lebih menyayat dari melihat bangsaku dijajah. Tidak ada yang lebih menyedihkan dari membiarkan bangsaku dihina. Air mata tiada artinya. Sejarah silam tiada maknanya sekiranya bangsa tercinta terpinggir, dipersenda dan dilupakan. Bukan kecil langkah wira bangsa, para pejuang kemerdekaan bagi menegakkan kemuliaan dan darjat bangsa. Selangkah bererti marah, mengharung sejuta dugaan. Biarkan bertatih, asalkan langkah itu yakin dan cermat bagi memastikan negara merdeka dan bangsa terpelihara. Air mata sengsara mengiringi setiap langkah bapak-bapak kita. Bukan kecil tugas kita meneruskan perjuangan kemerdekaan kita. Kerana rupanya selain memerdekakan, mengisi kemerdekaan itu jauh lebih sengsara. Bangsaku bukan kecil hati dan jiwanya. Bukankah sejak zaman berzaman mereka menjadi pelaut, pengembara, malah penakluk terkemuka? Bukankah mereka sudah mengembangkan sayap menjadi pedagang dan peniaga, selain menjadi ulama dan ilmuwan terbilang? Bukankah bangsaku pernah mengharung samudera, menjajah dunia yang tak dikenal? Bukankah mereka pernah menjadi wira serantau yang tidak mengenal erti takut dan kematian? Di manakah silapnya hingga bangsaku berasa begitu kecil dan rendah diri? Apakah angkara penjajahan? Lalu bangsaku mulai melupakan kegemilangan silam dan sejarah gemilang membina empire. Tugas kita belum selesai rupanya. Bagi mertabat dan memuliakan bangsa, kerana hanya bangsa yang berjaya akan sentiasa dihormati. Rupanya masih jauh dan berliku jalan kita. Bukan sekadar memerdeka dan mengisinya, tetapi mengangkat darjat dan kemuliaan buat selama-lamanya. Hari ini, jalan ini pasti semakin berliku. Kerana masa depan belum tentu menjanjikan surga bagi mereka yang lemah